Bahagian tiga. Akak, korang dah balik. Hah? Betua punya budak. Kotornya. Jagu lebam tu kenapa? Jatuh masa main tadi. Dah, pergi mandi. Nanti akak tak tahu baik. Gigi kau dah tercabut ke belum? Belum. Tapi kan... Tinggi kita. Gigi dah tak tercabut. Belumnya. Aku ni. Gigi lah kat cabut. Bolehlah, bolehlah. Nanti kau. Cabut je lagi gitu. Bukan sakit pun. Korang ni, opah nak tengok TV pun tak senang. Ha, Ipin, sini, opah tengok. Ha, ini dah nak tercabut. Esok kita pergi klinik. Biar doktor cabut. Takut, cabut gigi sakit. Tak sakit, opah tahu. Betul, kan tadi Mak Lisa kata tak sakit? Kalau tak cabut, nak makan pun susah. Betul kan? Betul. Siapa yang susah? Upin juga yang kena habiskan ayam. Kena habiskan aiskrim. Kena habiskan gula-gula. Sedapnya. Eleh, susah dah sangat. Kau suka kan? Suka sangat. Tak apa, Upin. Jangan takut. Nanti aku teman. Doktor Mimi. Ni gigi kau. Akak yang cabut. Akak cabut? Haa. Dah lama akak geram. Puas hati. Pandai akak cabut gigi. Tak sakit pun. Kan dah cakap. Cabut gigi tak sakit. Degil. Betul-betul-betul? Dah. Duduk makan. Jom. Yeay. Dah boleh makan. Baru satu gigi kan. Kau ada 19 lagi. Kau ada 20. Tak sabar kak nak cabut. Habislah situ. Ros, dah. Pergi goreng ayam banyak-banyak. Yeay, banyak-banyak.